Assalamualaikum, selamat pagi. Dah siap-siap nak pergi rehearsal last malam ni nak perform. Harap-harap semuanya okey. Kali ni kita dapat soundman yang the best, yang bawa Siti Nurhalizah. Siti Nurhalizah punya konsert, so dia yang bawa kita punya malam ni. Berdebar-debar. Okay guys, nak pergi sarapan dulu. Bye. Hai, ini kawasan tempat saya tinggal, kat Hyatt House. So nice the view this morning. Perasaan awak? Saya perasaan saya gemuruh, nervous dan gemetar. Oh, macam lagu tajuk saya bawa malam ni. Awak tak boleh bercakap? Tak tahu lah nak cakap apa. Susah kalau ada kamera ni. Awak nak cakap apa? Tahun ni main bola? Itu je awak boleh cakap. Ni orang penting. Ah, awak ni, mana keimanan awak hilang? Dah, tak ada, tak ada. Dah, tak ada, tak ada iman. Tak ada iman dah. Dah makan kapi eh? Dah makan kapi. Setan. Iman tak akan diwarisi. Iman apa? Iman tak boleh diwarisi. Oh, okey. Dia wajib kena bunuh. Woi, ini aku rekod ni. Kau dah tak jumpa pegang. Ada, ada apa? Aku bagi gambar kat tunang kau. Wow. Tak apa, dia ada ngawet lain. Apa perasaan awak hari ni? Saya sungguh rasa gembira lah hari pasal kita orang ni. Nampak awak percaya iman tu? Dah tentu saya ni orang yang beriman. Okey. Awak semalam macam mana? Tak kaki awak atas jalan macam tu? Kau main. Taklah, belakang sikit. Duduk selesa kau lah. Nampak? Dah. Oh, yo, sini ada skrin kan? Lama. Yalah. I tengok celah-celah lubang. Ram-ram bro, tapi nampak ni dengan tu je. Dia tak boleh turun bawah lagi. Nampak okey tu. Oh, kalau hujan kan, dia kat sini ada satu. Apa tu? Mic. Tapi hujan dia macam tak setting tak sedap sangat. Ini budak-budak lelaki dah tak nak kawan dengan kau ke apa? Budak-budak lelaki dah tak nak kawan dengan kau ke apa sekarang? Cakap ni. Dia artis YouTube lah. Ni dia seorang apa? Artis YouTube. 1, 2, 3. Move.
Wah. Thank you. Main cantik. Tekan lah. Tak, I ambil video. Shani cantik hari ni. Thank you. Hi. Cute. Semua cute. Hey, oh, you jadi hero eh? Hi, abang. Hi. Bukan hero, warrior. Oh, what? Warrior. Tengok sikit. Tengok sikit. Cun. Kalau dalam punya face lah. Kalau dalam punya face lah. Yeah. Abang, simpan untuk apa? Saja nak buat video. So cute. Mana you punya mask? Mask tu sana. Now? Now still short. Bling. Wah, I kena pusing ni semua ni. Deng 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 deng. For easy. My hero, my warrior. Mantap. Baru nak pasang eh. Pasti champion. Percaya lah. Hi cute girl. Hi, abang Ajis. Ajis. Mana? Baru aku nampak Ajis. Ajis pack ramai-ramai. Kau bawa aku seorang nampak. Bukan manduan ke? Alright. Hi Zee. Cute lah hari ni. Hi. Dia sudah laju. Hi Ruby. Hi apa Haji. Poyo, Abang Aziz poyo. Hari ni Abang Aziz memang poyo. Habis semua gambar orang Abang Aziz ni. Standing in the eyes of the world. Ah, ni adik abang yang paling. Hi. Tu abang tengah cari dia. Ah, cantik kan? Eh, dah cari. Hi. Ini paling comel. Paling cantik. Kitchen. Betul. Boleh. Cik Ma. Jom. Hei. Apa?
anda jumpa ni dia dua orang. Video. Betul. Okey, saya nak tuan-tuan, cik-cik semua akan jadi special effect. Contohnya Vincent Thomas. Yes. Yes. Hi. Yes. Buat garam sikit. You okay, bro? Okay. Ada video. Ada problem, bro? Everything okay. Let's go. Okay. Say bye.
Cheer up.